Sebab tu rumah bagi baca Quran. Dan alhamdulillah anak saya enam orang. Bukan nak puji lah tapi nak cerita kata enam orang semua hafal Quran. Dia ada enam orang anak. Lima perempuan seorang lelaki. Hafal Quran. Orang kata kat saya hafal Quran esok nak kerja apa? Betul tak? Cikgu Malano. Orang kata hafal Quran esok nak kerja apa? Saya kata tak ada kerja apa. Insya-Allah rezeki Allah punya. Alhamdulillah anak saya hafal Quran habis 30 juzuk kemudian ambil SPM. Ambil SPM. Ambil-ambil dapat Dapat A. 6A, akhirnya masuk. Tuan-tuan, UIA. Habis dah tuan-tuan. Yang kedua pun masuk universiti juga. Yang ketiga pun masuk usip. Hafal Quran. Dia orang kata, nak kerja apa? Saya kata, rezeki Allah punya. Ha, kita tak yakin. Ni adik-adik yang hafal Quran ni. Adik, jangan susah hati adik. Hafal Quran. Sebab nak hafal, memang senang. Nak ingat, susah. Bagi hafal dan ingat. Anak saya enam orang hafal Quran. Seorang lelaki, tak habis lagi. Yang lain ni habis Quran. Alhamdulillah, saya pun bagi tahu siapa yang nak untuk jadi menantu saya mesti hafal Quran. Ha, ah, datang seorang anak muda ketuk pintu pagi-pagi buta lagi. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz, saya suka anak ustaz. Hu, gentlemannya. Saya tak kamu suka anak saya? Yang mana? Nombor satu Apa ciri kamu? Saya hafal Quran. Hafal Quran? Ah, ha, masuk. Hu, ciri hafal Quran. Duduk. Saya pun bismillahirrahmanirrahim. Soalan pertama. Oh, macam busa bakah. Tilawatul Quran. <laughs> Soalan pertama. Kan? Tabarakalladhi mul. Sambung. Dia sambung. Saya pun dah sambung. Sadaqallahul azim. Soalan kedua. Kan? Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Ulang sambung. Dia ulang dia sambung. Saya pun sadaqallahul azim. Soalan ketiga. Ar-Rahman. Dia sambung juga. Saya kata. Okey. Sadaqallahul azim. Ambil anak saya nombor satu. Minggu depan bawa mak dan ayah kamu, dia pun bawa. Mak dia pun duduk masuk-masuk, mak ayah dia tanya, "Ustaz, ni anak kita ni, anak ustaz tu nak kira macam mana?" Orang utara kan. Saya kata, "Kira macam mana?" "Tak tak nak kira, nak kira." Saya kata, "Pakai kalkulator." "Tak tak, ustaz, nak kira belanja-belanja." Saya kata, "Tak ada belanja-belanja. Mas kahwin sudah." "Ustaz, mas kahwin aja. Belanja tak ada ke? Tak ada, tak ada." ada Dia tanya lagi. Saya kata ada. Mercedes sebiji, helikopter, rumah uh -huh. banglo. Uh -huh. Tanya sangat. Uh, tak mau tanya, tak mau tanya, tak mau tanya. tanya. <coughs> Orang bagi special mas kahwin sudah. Akhirnya tuan-tuan selesai perkahwinan mas kahwin saja. Anak saya yang kedua datang juga. Seorang anak muda. Pagi. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz, saya suka anak ustaz nombor dua. Dia tak apa ciri kamu? Saya hafal Quran. Dia tak okey masuk. Soalan pertama. Ha, tabarakallazi. Saya hafal yang itu ya. Saya ulang yang itu Ha saya bukan pandai pun saya bukan apa Quran kan soalan kedua pun wattaba'u dia sambung soalan ketiga pun dia sambung soalan keempat dia baca suruh saya sambung saya tak boleh sambung <laughs> saya bukan hafal Quran dengan dia tahu okeylah ambil anak kedua anak ketiga saya siapa nak sambung <laughs> ni kita offer ni saya pernah tuan-tuan dua tahun lepas ceramah di pasir gudang ada seorang imam tu kematian isteri umur 62 gigi satu tak, saya saya sambung le, lah. <laughs> saya kata agak-agak betul lah. <laughs> Abang yang muda-muda kita sambung. Tengok hafal Quran berkat macam mana? Saya ditukar ke Pulau Ketam, balik-balik enam anak saya duduk di penjuru-penjuru hafal Quran Ramadan. Sana baca, sana baca, tenang hati kita itu berkat. Sebab tu tuan-tuan Quran jangan biar di alang ataupun di di rumah-rumah disimpan baca Quran. Dan kalau boleh, hafal lah ayat-ayat penting yang nak tolong kita di akhirat esok. Sebab dia berkat. Dia bukan saja berkat. syifa'un wa rahmah. Dia penawar. Dan Quran ni, La raifafi hudalil mutaqin. Dia petunjuk. Dia tak ada ragu. Dia petunjuk pada orang yang bertakwa. Saya cerita dalam YouTube. Kan? Tuan-tuan pernah dengar tak? Kis kisah Cikgu Yap. Cikgu Yap ni, saya dulu guru sain. I'm, I'm a teacher. Saya guru fizik. Ah, saya bukan ustaz. Macam mana jadi ustaz? Nanti saya cerita. Haa. Boleh ya? Boleh? Ha, saya nak ceramah sampai pukul 12 boleh? Tonton boleh. Tuan -tuan boleh. tunggu ya? Ha, tonton boleh tunggu, tonton tunggu. Saya nak balik. Agak-agak betul lah ya, tonton. Ha, kan? Satu jam setengah dah boleh tak? Eh? Ya? <tuh> Alhamdulillah. Saya guru fizik. Sebenarnya saya boleh memahami Al-Quran ni ketika usia saya 26 tahun. Sekarang 50. Umur saya 50. Mudah lagi. Alhamdulillah tuan-tuan dapat cucu ah. Uh, saya memahami Al-Quran umur 26. Wahai adik-adik, jangan kata susah nak mengajar bahasa Arab. Umur 26 saya belajar bahasa Arab. Bapa saya Tok Guru. Ustaz Haji Harun. Umur 26. Macam mana saya belajar bahasa Arab? Saya belajar saya hafal kalimah saja. Apa? Misbahun, lampu. Mirwahatun, kipas. Sakfun, syiling. Ardun, bumi. kan? Uh, jidarun, uh, dinding. Uh, nafizatun, tingkap. Zuzjajun, cermin. Sa'atun, tu. Uh, jam babun monyet babun pintu kan <tuh> saya hafal-hafal 3000 kalimah akhirnya saya belajar bahasa Arab 3 bulan lepas apa 3000 kalimah dalam masa 3 bulan saya pun belajar khawaid bahasa Arab macam mana nak i'rab akhirnya boleh i'rab 4 bulan aja kemudian saya ambil 4 sanawi ambil-ambil 4 sanawi ada 20 subjek semua Arab alhamdulillah dapat jahit jidat Empat bulan mengaji bahasa Arab. Dapat jahit jidan, saya sambung ambil diploma bahasa Arab. Ambil empat senawi, ambil diploma bahasa Arab. Lepas ambil diploma, ambil ijazah dalam pendidikan Islam. Jadi ada dua ijazah. Satu electrical engineering. Satu pendidikan Islam. Kemudian sambung master dalam counselling. Kemudian PhD psikologi. Tengok, tak ada basic agama. Basic agama SPM, pendidikan Islam saja. Senang, hafal ya, dapat A ya. Tapi Alhamdulillah, akhirnya bila dah boleh bahasa Arab, boleh kuasai, saya minta tauliah. Akhirnya saya dapat mengajar Malam jadi ustaz Siang guru fizik Bila guru fizik Saya akan ceritakan Quran dengan sains Contohnya kulit kita How many layers you have in our skin Saya cakap orang putih ha, Ustaz ni Bahasa Inggeris Adik Berapakah kulit kita ada berapa lapis How many layers we have in our skin Kulit kita ada berapa lapis Ha Berapa ha, Tiga betul Alhamdulillah Epidermis Dermis dan Tisu lemak Quran sebut fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin salas kami jadikan dalam perut ibu kamu kejadian demi kejadian di dalam tiga kegelapan menunjukkan tiga lapis kata ahli sains tengok Quran sebut tak payahlah Quran sebut fi zulumatin epidemision demision, demision edip tak payahlah Quran sebut tiga tu hmm, saya tanya pelajar saya boleh tak kita naik ke langit dia orang kata tak boleh. Boleh Quran kata, ya maksyaral jinni wal ins. In istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal Fan fanfudhu la tanfudhu illa bisultan sultan. Wahai jemaah jin manusia, tembusilah penjuru langit bumi. Kamu tak boleh tembus kecuali dengan kuasa. Kuasa tu apa? Roket. Quran sebut. Contohnya, Allah jadikan kita daripada air mani. Kemudian seketul darah, seketul daging, kemudian manusia. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مزغة فخلقنا المزغة عظاما فكسونا العظام لحمة sebut Kan? embryo zygote fetus newborn baby semua disebut dalam Quran rupanya saya cerita-cerita dalam kelas saya ada Cina ada India Cina tak ada masalah sebab dia banyak tak ada agama India tak nak dengar Melayu terpegun ni ni kelas sains ke kelas agama saya kata sama Rupa-rupanya tuan-tuan ketika saya duk bagi cerita Dekat kelas saya tu Ada seorang cikgu bangsa Cina Cikgu uh, Orang panggil cikgu sangkut Cikgu apa? Oh cikgu sementara Ha cikgu apa? Sandaran Sandaran sangkut Dulu sangkut kan <coughs> Sangkut sangkut uh, Cikgu sandaran Cikgu ni lalu lah Lalu bila saya cerita Dia tunggu di belakang Dia dengar aja. Saya pun tak tahu Satu hari dia nak habis dah Perkhidmatan Dia tunggu bila saya keluar, dia tahan Ustaz, dia kata Boleh tak cerita Quran dengan sign? Saya pun bawa, jom Masuk dalam bilik koperasi Saya cerita Quran dengan sign hampir satu jam Habis satu jam Ustaz, saya nak masuk Islam Saya kata, ok cikgu, ikut saya Ashadu an la ilallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah Dia pun sebut Saya kata, cikgu sekarang cikgu dah Islam InsyaAllah kita pergi daftar dengan majlis agama Tapi cikgu ada mak ayah tak? Dia kata, ada Cikgu, don't de declare yourself as a Muslim. Jangan bagi tahu lagi. Nanti ayah kamu marah. Betul betul Ustaz, jangan bagi tahu. Tapi saya nak bagi tahu. Kita jangan bagi tahu. Dia nak bagi tahu juga. Balik-balik sampai sampai di rumah, ayah, mak, now I am a Muslim. Ayah diikat tangan. Kurung dalam bilik tak bagi makan 3 hari supaya dia tinggalkan Islam. Tapi dia cikgu, dia lari ikut syiling. Dia lari jumpa saya. Ustaz, saya kena ikat. Ustaz, macam mana nak buat? Saya kata, tak apalah. Baliklah. Mak ayah, tak mak ayah. Kamu beli nasi, kamu beli beras, beli dapur, masak, kamu makan sekali. Dia pun beli dapur apa semua, dia masak. Bila dia nak makan dengan mak ayah dia, mak ayah dia lari. Mak ayah dia tak nak makan dengan dia. Tahu tak berapa lama? Tak bercakap, tak makan dengan mak ayah selama tiga tahun. Tapi dia sabar. Bila dia sabar, ingat. Inna kala tahdiman ahbabta walakin Allah ayah di Kamu Muhammad tak boleh bagi hidayah pada siapa kamu suka. Tapi Allah bagi hidayah. Ketika tahun keempat, ayah dia kena strok masuk ICU. Wire penuh. Orang Cina bila saat nak mati, dia orang tak tunggu. Dia orang kata sial. Jadi dia tunggu, dia Islam dia tunggu. Ayah dia nazak ni. Kita tahu kan nazak kan? gar di saat kala <coughs> ketahuilah iza balagati taraki ketika nyawa ni sampai halqum wa qilaman katakan kepada orang yang nak mati tu. Ra, siapa boleh tolong kamu? Wa dhanna annahu al-firaq. Siapa tak boleh tolong? Walta tafati bisak. Masa tu berterisik Orat kaki tangan semua ni Masa dalam keadaan nazak tu Ayah dia buka mulut Bila buka mulut Tiba-tiba ayah dia buka mata Bila buka mata Dia pergi kat telinga ayah dia Dia buat nada sayu Ayah sebutlah ayah La ilaha illallah Tiba-tiba ayah dia pejam mata Dia tunggu lagi Ayah dia buka mulut buka mata Ayah sebut ayah La ilaha illallah Ayah dia pejam lagi Tiba-tiba ayah dia buka kali ketiga Dia buat nada sayu Ayah sebutlah ayah La ilaha illallah Tiba-tiba ayah dia pejam Ayah dia hanguk Hanguk kali ketiga Mati Bila mati Dia telefon Assalamualaikum Ustaz Saya yakin ayah saya mati Dalam Islam Saya tak apa buktinya Dia hanguk Ustaz Saya kata hanguk bukan bahan bukti Dia kena isi borang Kan isi borang baru boleh. Hangguk aja tu nak buat macam mana? Saya kata serah pada Allah lah. Kan? Itu macam mana bapak saya dikebumi macam orang Cina? Tak apa, Allah tahu. Akhirnya dikebumi macam orang Cina. Disimpan satu minggu. Hari terakhir saya pergi ziarah, tengok-tengok bapak dia di make up, dimasukkan blazer, di kepak ni, dimasuk dalam kandar. Dimasuk, dipaku. Masa ni paku. Saya pergi tengok bapak dia. Bila tengok bapak dia, saya kata, how much you prepare to bury your father? Berapa banyak kamu prepare nak kemui bapak kamu ni? 20 ribu dah tak? Terkeluk, terkeluar daripada mulutnya. Orang Cina, talah tak lah luit, eh, eh. nyangan mati. Oh. <laughs> 20000 ribu. <laughs> Orang Melayu, mati tak ada duit pun kita ke bumi. Ya. Tambah-tambah, mati di sini. Makcik jangan susah hati. Kami dah sedia dah. Free-free. <laughs> <untang. coughs> ni, 20000 ribu. Akhirnya masa nak ke bumi, dia angkat keranda tu, Anak-anak kena lalu di bawah nak buang sial. Dia pakai ni, lambang tu putih hitam. Ustaz, macam mana saya kena pakai ni? Saya terpakailah, tak apa. Ni saya ni terkeluar dah akidah. Tak apa, jaga akidah kamu. Nak pakai tak ada masalah. Ni nak lalu di bawah macam mana? Kalau tak lalu, dia orang kata saya, lalu! Akhirnya dia lalu di bawah nak buang sial. Habis di kebumi dia balik-balik letih tuan-tuan. Seminggu tak tidur dengan mak adik dia. Tidur-tidur tu letih. Tiba-tiba ketika tidur, mak dia yang tak cukup tidur bermimpi. Jumpa ayah dia duduk di taman yang cantik yang dia tak pernah tengok di dunia ni. Dan ayah dia sebut satu kalimah, mak dia tak faham. Mak dia jaga-jaga, mak dia panggil. What you have done to your father? Apa kamu buat ke ayah kamu? Buat apa? Aku tengok ayah kamu duduk di taman yang cantik. Sebut satu kalimah aku tak faham. Mungkin syurga dia kata. Apa ni ayah kamu ni? Dia kata, mak ketika ayah nak mati, saya duduk kat telinga ayah saya bisik kalimah la ilah. Ha mak dia kata kalimah ni, kalimah ni ayah kamu sebut. <coughs> kalimah apa ni? Inilah kalimah yang mengislamkan orang bukan Islam. Lalu dia kata, "Wahai anakku, kau ajarkan aku kalimah ni, aku pun nak masuk syurga macam ayah kamu." Lalu mak dia masuk Islam. Bila mak dia masuk Islam, mak dia kejut adik-adik. Akhirnya adik-adik dia semua masuk Islam. Saya jumpa dia. Yap, 4 tahun dah kamu Islam. Berapa orang lagi yang kamu tarik masuk Islam? Tak ramai ustaz 4 tahun saya masuk Islam. Saya telah mengislamkan 34 orang. Kita 40 tahun Islam, isteri kita dedah aurat lagi. Kita 45 tahun Islam, anak kita yang perempuan masih lagi belum tutup aurat. Kita 45 tahun Islam, sembahyang mesti belum cukup lagi, bukan awal waktu lagi. Sembahyang pun rakaat pertama Fatihah, aku nak baca surah pun tidak. Kita dah 60 tahun dah, rakaat pertama Fatihah, rakaat kedua Fatihah, nak baca surah pun tidak. Apa salahnya perelokkan amalan kita bang? Dia mati tiba dia me, me, mengislamkan 34 orang cikgu ni. Alhamdulillah. Kerana apa? Kerana Al-Quran. Quran yang dibaca diajar kepada pelajar, Tuhan buka pintu daya cikgu ni. Sebab tu wahai abang-abang nak berkat, rumah kita dibaca Quran. Satu lagi nak berkat macam mana? Tuan-tuan yang dikasihi, bukan saja rumah nak berkat, selalulah tuan-tuan support ni tempat-tempat berkat ni. Macam mana? Ni masjid kita ni surau kita ni ada aircon betul tak? Tapi panas. Sebab tak cukup lagi. Ha, kita kena support. Ya. Tempat berkat ni, ni kapiak ni nampak warna biru tapi kurang biru. Okey tu. <silence> Apa katanya kita tukar bubuh hijau. Ha. <silence> ha kan Nampak sempit ni malam ni ramai. Apa kata nak berkat tempat ni kita pakat kutik derma bagi seorang sikit Nah, sikit tanda kita ingat nak mati. Banyak tanda kita ada duit. Mari sama-sama sikit tanda ingat mati, banyak tanda berada. Kita lancarkan kutipan derma. Siapa nak kutip? Ha, pelajar masuk eh. Kutip-kutip. Ha, ada. ada dah bekas. Ah, eh? ha, bangun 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 ni. Ha, Sementara dia orang ramai ni. Ah, ha, petugas petugas bangun. Oh, tak prepare. Ah, ha, cakap tak Oh, semangat dengar ceramah lupa. Ah, ha, okay. okay, nah ha, kita lancarkan kutipan derma, bagilah sikit tanda ingat nak mati banyak tanda ada. Insyaallah. maaf tapi saya tuan-tuan, alhamdulillah orang bina tuan-tuan bagi duit 8 juta. Kebanyakan bukan orang Johor. Orang Selangor. Orang Pinang kedekut. Orang Selangor. Siapa sini orang Selangor? Ada tak? Tak ada. Ha, orang Johor, orang Selangor. Allah pemurahnya sebab tu ustaz kalau nak kutip derma pergilah Ramadan ni di Selangor ha, kena bawa tunjukkan bagaimana kita nak ni ha, kutip mari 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 adik mari pergi seorang-seorang siapa yang tak bagi tu tunggu ha, mari sini adik saya pun nak bagi juga nak cari keberkatan juga insyaAllah kongkongnya Kau ada saham sikit lah saya kan di madrasah yang penuh berkat ni ha, mari mari insyaAllah bubur lah jangan bubur seringgit seringgit tu orang tak nak dah tuan-tuan tak percaya pergi kat station uh, petrol pump. Tuan tuan kata minyak rm boleh buat. Tak boleh sebab petrol 1 liter RM2. Ah RM2 puluh enam sen kan. Jadi nak bubuh rm tak boleh. Tengok, petrol pun tak nak terima rm Ah ha, tambah-tambahlah kita nak masuk akhirat, bubuhlah lima RM5. Pernah saya ceramah macam ni lah kan di satu masjid nama Padang Serai. Ada seorang anak muda macam ni, dia bubuhlah lah. Dia datang naik motosikal, dia bubuh RM5. Lepas bubuh RM5, dia terfikir, "Ya Allah, aku bubuh semua. Nanti minyak motor macam mana? Dia pun, pakcik, pakcik, minta balik dua ringgit. <laughs> dia minta dua ringgit, pakcik tu kata, kenapa? Saya minyak motor, minyak motor habis, nanti tak, mati, mati jalan. Mati di jalan. Pakcik tu ambil dua ringgit bagi. Dia pun ambil, balik, dia telefon saya. Dia pergi kat share tu bubuh dua ringgit. Tengah bubuh tu, tengok-tengok ada satu kereta pancit. Bukan kereta van. Buka tak pandai buka, dia foreman. Dia kata, pakcik boleh tolong tak? Dia pun buka, buka ambil tayar spare, ganti. Dah siap ganti Tiba-tiba Pak Cik tu selut dalam poket dia Ambil bagi 300 Dia telefon saya Ustaz rugi Ustaz 5 ringgit Minta balik 2 ringgit Kalau tak minta 500 Ustaz Sebab buh tuan tak buh Siapa yang bubur banyak dapat banyak Tak rugi Sebab apa? Amfiqiyah benar Adam Bagilah kan? Umfiqalih Kamu dapat balik Ha, bagilah tuan-tuan, bantu, bantu ni ma'atafiz ni Alhamdulillah, inilah harta yang berkat Rumah kita tu rumah kita ke? Ada mati so isteri kita tak boleh duduk. Sebab kita dah bagi tahu dah. Kalau aku mati, kamu kahwin lain, aku balik jadi hantu. Bini tak wani duduk di rumah. Oh, lagi like kali bini kata, "Ish, macam mana nak duduk ni? Tak apa, duduk rumah anak. Di mana? Di Kuala Lumpur. Rumah yang kita buat mahal tinggal." Akhirnya dah tak duduk bertahun, anak kita yang duduk dekat Segamat ni. Buat apa? Homestay. Rumah yang kita sayang buat homestay. Saya nak tanya ada tak rumah Allah orang buat homestay Rumah Allah homestay tak ada Rumah Allah tak ada kecuali orang buat di luar Akhirnya homestay yang kutip abang sulung Yang kutip abang sulung Datang hari raya mesyuarat uh, Homestay uh, duit dia ada tak? Tak ada, tak ada siapa duduk Rupanya duit dia kebah Akhirnya mesyuarat-mesyuarat Macam -mesyuarat, itulah rumah kita tu jual lah abang Rumah yang kita sayang untuk dijual Ada tak rumah Allah untuk dijual? rumah Allah untuk dijual. Tak ada. Ini rumah kita. Tonton buat bubur aircon, tonton bubur PA system, kipas. Ni tonton bubur kapet. Ini harta kita akhirat esok, bang. Ha? Berkat bang. Selagi mana orang semayang kita dapat keberkatan. Sebab tu kalau boleh buat bagi elok lah ni macam ni alhamdulillah. Saya pernah pergi tuan-tuan di Melaka bagus. Ha, di Johor tak pernah jumpa lagi. Di Melaka ni kalau masuk tandas dia pun bersih. Kita masuk berak tu, dia bubur pantun. Burung merak, ikan lampam, lepas berak, silapam. Bagus. Oh. <coughs> Kita kencing kan? Ada siapa pergi tempat kencing ni bos. Ah uh, um, ekor kucing, ekor tikus lepas kencing sila jirus. Bagus. Kami di Kedah saya tambah. Burung merak, ikan lampam, ikan lampam Kuala Kedah. Ha. Uh, lepas berak sila pam. Siapa tak pam haram jadah. <coughs> mana ikut uh, derma tadi? Buat balik lah jadi kita Kita buat tempat elok Ni bukan saja tempat semayang Tempat tandas pun elok juga Kena bagi elok? Kalaulah kita mampu Ada duit-duit yang tak boleh nak Nak digunakan Contohnya duit apa? Duit riba kan? Duit interest kan? Bagi kat ustaz Ustaz ni duit ni tak tahu nak buat apa lah Kita buat jalan Atau mu buat tandas Buat bagi elok Sebab digunakan amah umum ha, Buat tandas Bagi elok tandas tu ha, Saya pernah pergi satu masjid di Ah ha, Tandas elok Elok macam mana? Saya akan balik daripada Kelantan Cerita dalam YouTube kita nak terberak. Kalau berak, kita pergi mana? Kita akan pergi RNR ataupun masjid, betul tak? Ha, selalu dia, RNR tak ada dekat jeli tu. Oh, masa tu duduk tahan lagi. Isi kata, bang, sabar bang. Memang sabar. Sebab tak jumpa lagi tanah. Jadi kita pun kemut, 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 kemut. <laughs> Cerita. Sebab nampak nak lena sama apa kan? <laughs> tak gambar lena. <coughs> Jadi bawa kereta ni. Tahan, tahan, tahan. Elok sampai masjid, tak tahan lah. Buka pintu larilah lari tengok-tengok lah. lari. tandas tu 10 tandas tutup semua. Dia orang bubuh kayu macam ni palang ni. Macam calon pilihan raya. Saya Allah kita ni duk, duk depan tu tak tahan dah tak boleh kemun abang. Breakdown lah breakdown breakdown. Tengah duk breakdown tu datang jawatan kuasa masjid. Ustaz kenapa duk breakdown? Tak tahan dah, nak nak terberak. terbirak. ke ustaz? Minta maaf tandas tak ada. Eh masjid punya cantik tandas kenapa tutup? Ni penagih dadah datang isap rokok cucuh pintu. Belubang, boleh ustaz masuk. Tapi kami nampak ustaz. Ha tu macam mana? Ada satu tanda elok. Ustaz nak tak? Nak lah bro, tak tahan dah ni. Dia tanya pula. Pergi pergi ambil kunci. Dia ambil kunci bawa buka-buka. Tanda tu paling elok. Tengok-tengok tu tanda tu kuning semua. Kita nak berak taik duk timoi. Nak berak tak jadi taik naik balik tuan. <laughs> Sebab tu kita ni kan bagi duit yang mana hak yang tak boleh pakai tu buat tanda. Buat bagi elok. Macam tandas Masjid Assalam. Nombor satu masjid di Malaysia. Tentu masuk. Duduk tu. Cish, bau wangi. Tandas tu wangi. Cish, sambil berak tu. Ui, wangi lah tandas ni. Tandas kita wangi tak? Bau taik. Sama-sama pelajar tu. Saya cukup geram pelajar-pelajar Mahat Tafiz ni. Kadang-kadang berak flash pun tidak. Saya pertama kali kan buka Mahat Tafiz. Pagi-pagi saya datang sebelum subuh. Tengok-tengok taik penuh turun turun. Seorang saya kuat. Semua bakat turun. Saya nak tanya ni. Siapa yang berak tak flash? Semua tak mengaku. Saya kata tak mengaku tak apa. Air tak ada. Pergi hembus sampai tenggelam. Hmm, tak larat hembus Ustaz. Ha, kalau tak larat siapa? Ada seorang tu. Saya Ustaz. Kamu nak suruh saya flash ke? Ustaz saya berak di rumah tak pernah flash. Mak saya flash. Saya kata kepala otak hang. Nak suruh aku flash. <laughs> Rupanya mak dia duk flash. Akhirnya Alhamdulillah sekarang ni Mahat Tafiq tu jadi manusia Yang masuk tak ada E, eh, tuan-tuan Lima EA Tapi sekarang Alhamdulillah jadi manusia ha, Sebab tu kita tandas mau bagi elok Mana duit yang tuan-tuan tak nak simpan Duit tu tak bagus unsurnya Bagi kat Ustaz Kita buat jalan Tengok becak kan Apa salahnya tuan-tuan bubuk lah duit-duit tu Ni buat tandas bagi elok kan? Tandas macam di Melaka Alhamdulillah saya pergi Tandas cantik Duduk Duduk berak tu Berak tapi itu selak tak ada. Kadang-kadang kita nak tengok tuan-tuan. Ni tengah-tengah tuan. selak tak kunci tak ada. Allah oh, oh, kunci kunci. Oh, Allah yang bawah nak keluar dah. Lain kali macam mana? Pegang pegang pegang. Bila pegang macam tu dia tak boleh konsentrate. Ada orang masuk kita um, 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 um. Ha buat macam tu. Bila um masuk dia naik. Kalau um, turun. Kalau um, um dia jadi turun naik, turun naik. Dia tak turun turun. Dia tak turun, turun. Lain kali ya Allah ganggu betul lah nak berak ni kan Lain kali bubur air banyak-banyak dalam baldi tu tolak depan pintu Kita pun konsentrate lah Penantian penuh penyiksaan Konsentrate tengah konsentrate tu Ada seorang hamba Allah masuk tak sedar Dia tolak Dia tolak-tolak terbuka pintu saya terkejut Allah Dia pun Ustaz Lepas tu dia tanya pula Ustaz buat apa tu dia tak tahu kita duduk melepas sebab tu tuan-tuan yang ada duit yang tak boleh nak tahu nak buat apa bagi kat ustaz buat tanda, buat jalan insyaAllah ada keberkatannya